Ada physical distancing. Okay, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan dengan kita punya sesi yang seterusnya. Sepatutnya tuan-tuan dan puan, sesi ini adalah sesi pengenalan di mana kita patut mulakan kita punya webinar TVET ReNORMS ni pada pagi. Tapi oleh kerana kita ialah disruption kan, age of disruption, kita kena pandai untuk menyusun dia punya strategi supaya kita boleh adakan sesi pengenalan kita ni pada masa inilah. Jadi sebelum kita go further, saya nak ucapkan terima kasih kepada Puan Zainab KP kita kerana kehadiran. Saya fahamlah betapa sibuknya Puan KP dengan keadaan sekarang ini dan bersanggup juga beliau untuk bersama-sama kita dalam sesi pengenalan untuk kick off lah secara official walaupun kita dah bermula. Kick off secara official the TVET ReNORMS. This time it's called TVET ReNORMS. Resetting of norms. Resetting of norms. So jadi kita punya whole agenda kita for this time. Yeah? Okay, a bit on TVET ReNORMS. Kita punya the way kita dah plan TVET ReNORMS kita ni adalah dia two tracks throughout the whole year. This is the first episode yang kita mula. The track yang pertama adalah PDPDT, Planning and Execution of PDPDT. So akan ada banyaklah mereka yang akan bersama kita untuk share best practices. Either this morning was Polytechnic, petang ni lebih college community, tomorrow so on and so forth. Dan juga ada juga daripada international 1 and 2 and juga ada juga daripada outside lah, universities dan sebagainya. So itu satu track that we carrying out throughout the whole year. Untuk hari 2-3 hari ini, we have about 6 or 7 slots already, right? And the second track is TVET in the world. That is more for industries to come in, where we chat with them about career, about life within the pandemic, and then how are they going to adjust, and our students to learn and so on and so forth. So there will be 2 tracks moving simultaneously. Inshallah, we are planning to do it every 15th of the month. So one or 2 days kita ambil to have the small kind of inputs. So kita kick off with the PDPDT because that is the most pressing punya engagement yang kita kena buat. So that is the whole idea of TVET ReNORMS. This is the first series. This is the third episode where you are in now. First day, besok akan ada 2 more days lah and so on. Okay. Jadi dengan tidak buang masa, saya nak jemputlah Puan Zainab KP kita untuk memberi sedikit some thoughts and ideas of where we should go as far as teaching and learning and the whole TVET punya scenario. Without further ado, Puan. Bismillahirrahmanirrahim. Terima kasih Dr. Zainab Al-Zahra. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat tengah hari, petang, selamat siang lah kepada semua yang bersama kita pada channel TVET ReNORMS Siri webinar. So alhamdulillah saya masa berbanggalah dapat bersama dengan tuan-tuan dan puan-puan pada petang ini dan juga telah dimaklumkan kepada saya pagi tadi kita dapat orang kata ramai yang join kita sekali kan, insyaAllah. Dan saya rasa 1,000 is a good score. Kita insyaAllah akan keep up kerana kita punya pesyarat kita pun dalam 10,000. So 1,000, 10% is a good start. And then the maximum for the maximum. Oh, I didn't know that. Alhamdulillah kan. Dan apa orang kata dari segi norma-norma baru ni, saya kira dalam dunia kita, dunia orang yang terlibat dalam pendidikan, teknik dan vocational, teknologi at the back of our hands, memanglah kita kena mencuburinya dan menghayatinya, kemudian boleh beramal dengannya. Dan saya juga dimaklumkan bahawa ramai juga di kalangan pesyarah-pesyarah kita di sana yang dah menjadi YouTubers. I never thought that YouTubing was a profession of the future. So alhamdulillah kepada yang dah menceburi, sebab dia satu lagi skill yang dapat memantapkan kita punya teaching and learning.
So kita akan progres bersama dengan progres teknologi. Kitalah yang mendepaninya, kitalah juga yang menerajuinya. Okey, izinkan saya juga Dr. Nana, saya nak berkongsi dengan perkembangan terbaru dari segi dasar TVET negara. Mungkin ada yang daripada kalangan yang berada di luar sana dah dengar-dengarlah cerita bahawa JPPKK ni kita dapat satu misi baru, iaitu misi menjadi sekretariat kepada Majlis TVET Negara. Majlis TVET Negara ni adalah satu platform badan tertinggi negara kita untuk membuat keputusan tentang TVET dari sudut penyediaan pelajar, teaching and learning, segala yang kita buat, latihan industri dan sebagainya sebelum pelajar-pelajar kita keluar sebagai graduan TVET yang kemudiannya diambil oleh syarikat, yang kemudiannya mungkin sambung pelajar. Jadi itu satu misi kita sekretariat yang mana menggabungkan tuan-tuan dan puan-puan 13 kementerian. Semua kementerian yang melaksanakan TVET, kita jadi urusannya, kita jadi sekretariatnya, kita akan gabungkan semua idea, semua pendapat. And the best part is, yang amat berhormat Perdana Menteri kita adalah pengurusi kepada Majlis TVET itu. Tuan-tuan dan puan-puan, hari Khamis ini, pukul 10 adalah mesyuarat pertama. And we are going online. Just like tuan-tuan dan puan-puan, kami akan bersiaran secara langsung dengan Yang Amat Berhormat Perdana Menteri daripada premis beliau dan juga dengan kementerian lain. So that side of the TVET, maknanya daripada kita the supply side, dikomplement pula dengan satu lagi majlis, iaitu Majlis Pekerjaan Nasional. Maknanya kita supply, kita kena matching dengan demand kan. So apa yang kerja-kerja tuan-tuan nak beef up, bagi kita punya persyarat, mengajar lagi bagus supaya pelajar kita jadi graduan TVET berjaya tu, kita hendakkan disambut baik oleh pihak industri. So there's another council, National Employment Council, yang mana baru bersidang pagi tadi. Dan Alhamdulillah, saya salah seorang yang dapat bersama, cuma saya tak present paper lah, yang tu tunggu hari kami lah. So untuk NEC ni, saya dapat beberapa input yang saya rasa boleh buat insyaAllah. Saya nak kongsi bersama tuan-tuan dan puan-puan di sana. Kerana kita nak mengajar pelajar kita nak pasti dalam TVET ni, pelajar kita akan pergi ke dunia pekerjaan, the best of the performance, the best pay they can get, and the best position that they will get. Okay. So kita kena tahu apa orang industri tengah buat. Jadi saya dapat maklumat daripada Kementerian Sains dan Teknologi, mesti memaklumkan kepada kita tentang kawasan-kawasan di mana terdapat pekerjaan. Okey. Jadi ini penting juga untuk kita maklumkan bahawa pertamanya paling banyak jawatan pekerjaan ialah di negeri Johor. Jawatan yang terjana adalah lebih kurang 29,000 di negeri Johor. Kedua ialah di Sarawak dalam 19,000. Ketiga ialah di Pulau Pinang. Keempat ialah di Selangor. Dan bidang yang paling tinggi sekali masih yang mana kita mempeloporinya. Dia masih lagi manufacturing 63%, ICT dan komunikasi 14.5%. Jadi kita punya program-program kita yang saya faham kita ada beberapa stream untuk IT kita dengan di cyber security kita, that is the forefront. Construction 8%, logistik 6.3 dan lain-lain 2%. Jadi tuan-tuan dan puan-puan, ajarlah yang terbaik kerana masih lagi TVET inilah dalam pre-COVID dan post-COVID, masih lagi TVET mendepani tempat-tempat di mana kita dapat pekerjaan. So saya juga merasakan terpanggil untuk memaklumkan dari segi 4IR. Ini mungkin Dr. Nana very interested dalam 4IR kerana Mosti telah membuat projection semiconductor industry.
kita punya bidang semiconductor industry akan dijadikan pasarnya untuk kita punya area-area baru di mana kerajaan akan letak fokus. So, semiconductor industry, saya percaya tuan-tuan pernah dengar rakan-rakan strategik seperti Silterra, Nano Malaysia, baik semua, buat ya. Kemudian dalam semiconductor industry yang paling tinggi dia punya application OIR dia ialah dalam robotik. Nombor 1 robotik, nombor 2 autonomous driving, ketiga business intelligence, keempat smart factory, kemudian personal assistance dan customer service. Manakala teknologi, ini teknologi lah, selain daripada teknologi Nana, pelopori, all this digital learning kita, we must focus on machine learning, deep learning, AI platform, speech recognition, image recognition dan biometric. So saya kira ini the future lah. This the future. Tadi yang mesti tadi is apa yang yang Miki tadi, yang Miki tadi beritahu what are the current jobs and where they are. Alright. So yang mesti ni beritahu kita projection yang government akan buat investment. So kita kena meletakkan pelajar-pelajar kita ni. Kita kena meletakkan pelajar kita at the forefront of this. Okay. So saya kira Dr. Nana itu dulu daripada saya. Okay. Alright, thank you very much Puan KP kita for that opening. Kita dengar bahawa the pavement towards TVET ni is quite kata more and will become more and more needed by the country and the nation, especially kalau kita mention on 4IR and then kita mention on how we will move forward dengan manufacturing, the jobs and so on and so forth. I'm so happy when they put robotics as number 1. Yes. Sebab kita memang mempelopori robotics. Yeah. And also autonomous vehicles, robotics and so on, itu adalah the first batch of the flagships yang KHAS is anchoring. So in that sense, we are on the path saja, hanya untuk make sure that it's cemented and it's sustainable kan, in the long run. So thank you very much Puan for the opening, and kita akan make sure that the 3 days is something that will benefit all of us lah. Okay, so terima kasih ucapkan pada tu. Terima kasih kembali Dr. Nana. So selamat berwebinar. Ya. TVET ReNORMS and the new norm. So saya doakan semua orang akan berjaya menjadi YouTuber yang terbaik dalam bidang masing-masing. Okay. So terima kasih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Thank you. Thank you for coming in. Yeah. So good luck with your pre-council today. Yeah, at 3:30. Thank you. Thank you. Yeah. Saya ambil. Okay. Okey, tuan-tuan sekalian, studio ni kecil, ya. Studio ni kecil, itulah terpaksa kita bergejak-gejak macam tu untuk make sure that berlaku kita boleh move dengan keadaan yang selamat dalam masa SOP dan sebagainya. So that was kita punya KP dengan what she had to say in her mind. And TVET and NEC adalah dua perkara yang begitu, orang kata, at the moment is very much in her mind. So those are the things yang dia relate dengan apa yang kita nak buat, because we are part and parcel of the delivery system. Ya. So dengan itu kita juga sempat untuk switch to kita punya Dr. Rasha ini, pengarah kanan akademik yang kalau tadi kita dengar the big picture, Dr. Yeah, the big picture. So now kita go a bit deeper as we dive into academic matters. Dengan without further ado, I would like to give the podium ataupun give the online section to you. Yeah, thank you, Dr. Nana. Nana. Dr. Nana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Okay, first of all, saya nak ucapkan selamat datang ke sesi webinar. Ini kali pertama tahun 2021. Saya nak ucapkan tahniah pada bahagian BFPD, pada pengarah Pengajian Zan, daripada Timbalan Pengarah Dr. Nana, daripada unit instructional, okay, yang bertanggungjawab mengenai pembelajaran digital. Really make it very happening pada tahun PAS. Yeah, very happening. Kita all of a sudden, kita diserang hendak, ambush oleh apa yang dipanggil COVID-19.
And kita pada masa tu juga kita kena cari strategi yang berkesan supaya PMP, PDP di Politeknik dan Kolej Unity tidak terganggu. So alhamdulillah dengan berkat usaha dan strategi yang betul yang telah dimainkan oleh BIPD, kita telah dapat menyelamatkan pelajar-pelajar kita daripada menjadi mangsa keadaan. I would say that, tahniah. Personally, I'm very happy to have result pengenalan. Very, very happy. And immediately kita found out problems dengan kita punya PDP online. Bukan kita found out problems, bukan kita dapat feedback. Kita buat satu kajian bulan berapa tahun lepas. Kita immediately after that, between 1 month or 2 months, kita terus buat one webinar juga. And banyak topik-topik tertentu. Selama 3 minggu, kita mengupas isu-isu tu, isu-isu yang telah dibangkitkan oleh our lecturers di Politeknik and College Unity, and kita come out with a series of lectures on digital learning. Oh, saya rasa masa tu kita dapat sambutan yang agak merasakan. So, this webinar series 1 2021 ni is a follow-up of what happened last year. Okay, berbalik pada kata haluan KP tadi, KP, cakap pasal majlis TVET. Ya, kita di Jabatan sangat bangga lah kerana telah dilantik oleh Yang Berhormat YB Menteri Pengajian Tinggi sebagai Sekretariat pada Majlis TVET Negara. And Majlis TVET Negara, kenapa dia penting? Ialah satu badan tertinggi yang membuat keputusan dasar yang melibatkan beberapa kementerian yang agak besar. Kementerian Sumber Manusia, Kementerian Pengajian Tinggi, Kementerian Pendidikan. Itu yang memang mempunyai dia punya klientel yang sangat-sangat besar. Maknanya kalau Kementerian Pendidikan tu dia punya, walaupun kita kata Kementerian Pendidikan ada 86 buah sekolah vocational, vocational dan sekolah menengah teknik. Kemudian, tapi dia punya pelajar dia berjuta-juta sampai 4-5 juta pelajar. Kalau kali dengan 2 ataupun ibu bapa lagi, mana the whole population of Malaysia lah ada saham dalam Kementerian Pendidikan. Begitu juga dengan pengajian tinggi. Walaupun jabatan kita ni, kita fokus on Politeknik College Unity. Kita ada student population of about 97,000, let's say 100,000 pelajar, plus dengan College Unity another 23,000, total of 120,000. 97 plus 23 lah, is 123. Kalau kali dengan 3 tu kalau kali ibu bapa dan penjaga ataupun ada industri yang interested or stakeholder yang lain, boleh jadi kalau kali 300,000. 300,000 tu ramai. Kemudian kali ini industri yang mempunyai saham besar dalam graduan kita, banyakkan graduan kita akan pergi bekerja dengan industri. Kalau kita ambil industri pula, industri satu Malaysia. Sebab apa? Industri main peranan. TVET ni macam menanam pokok, menanam sebatang pokok TVET. Industri ni ialah satu, orang kata, tanah. Kalau industri yang matang, yang menyokong TVET, ibarat tanah yang subur, menyokong tumbuhan yang kita tanam tu. Kita tanam pokok, sebatang pokok di tanah yang subur, ialah kita bina sistem TVET di kawasan industri yang very supportive. Itu maksud dia. So, industri main peranan. Dalam Majlis TVET Negara, ada wakil industri, ada wakil akademik. Dan ada YB Menteri daripada 13 buah kementerian dan dipengurusakan oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita. So, meeting akan berlaku pada hari Khamis ni pada pukul 10. Itu meeting kali pertama. Kita very excited lah nak dengar apa rumusan daripada musyawarah itu. Itu yang pertama. Balik kepada persoalan yang Ajar KP sebut tadi,
kenapa ianya so important, penting sangat pada kita? Jawapan nombor satu, sebab kita, we are TVET. Kita ialah TVET player yang yang antara key player dalam TVET negara. Of course, ada kementerian lain yang key player. Tapi kita punya, orang kata, enrollment kita tu antara yang terbesar. Enrollment kita antara yang terbesar. Dengan 100,000 orang pelajar, 120,000, pada kita the biggest lah, the biggest TVET provider dalam negara kita. Okay, why TVET? Kenapa TVET? It's so important. Sebab TVET dia ada dua misi utama. Yang pertama, dia provide accessibility. Dia provide individual opportunity. Individual opportunity ini kepada pelajar, kepada individu. Kerana dia accessibility untuk belajar. Akses untuk belajar dalam bidang teknikal. Kerana bila pelajar kita keluar daripada Politeknik atau Universiti, mereka biasanya akan bekerja di industri. Dengan graduan yang terlatih, yang mempunyai kepakaran teknikal dan pengetahuan teknikal, dia boleh menyebabkan industri itu very competitive. Dia boleh berdaya saing di pasaran yang ada di dalam negara maupun di luar negara. Apa jadi kalau industri itu very competitive? Dia akan meningkatkan productivity. Productivity sesebuah industri ataupun sesebuah firma tu. Of course, industri itu mestilah menggunakan teknologi terkini nak boost dia punya productivity. Okay, jangan hire workers yang tak ada kemahiran tinggi. Ini yang berlaku di sebalik kita kata hire TVET graduate industries. Kalau you tak hire TVET graduate, you invest dalam foreign worker, you ambil foreign worker, dan you latih dia. Satu, dia are very limited dari segi knowledge, dari segi pengetahuan. Okay, bila very limited dari segi knowledge dan pengetahuan, you punya training pada dia ni pun very limited. Why not you ambil TVET graduate, yang orang kata market ready graduate, and you ajar dia sikit saja dengan teknologi yang ada di firma tertentu, dia akan boleh membuatkan dia punya firms atau firma very productive. Which in turn akan promote you punya, akan increase you punya product profitability. Untung syarikat itu akan berganda. Apa jadi bila syarikat berganda untung, firms very competitive, okay, dia akan secara langsung promote our national growth, economic growth of our nation. Dia akan menaikkan pertumbuhan ekonomi negara. So, government bila dia invest dalam TVET, ada dua perkara berjadi. Satu, dia akan memberi akses pembelajaran kepada rakyat, ini pelajar-pelajar kita. Yang kedua, dia akan secara tak langsung, dia akan menaikkan pertumbuhan ekonomi negara. So, ini sesuai dengan TVET punya misi. Misi pertama ialah memberi accessibility kepada pelajar. Yang kedua ialah dia akan menaikkan pertumbuhan ekonomi negara. Pada saat dengan satu investment, dua perkara berlaku. Okay? Pelajar yang mendapat kelayakan dan boleh berkejaya dengan kelayakan dia, daripada CJ ke diploma buat ijazah, masters, PhD and so on, dan dia boleh membuat a good career of it. Itu satu. Mana dia akan boleh have a decent job and buat decent living daripada kelayakan daripada politeknik, daripada TVET tadi. Pada masa sama, yang benefit daripada yang mendapat manfaat secara tak langsung daripada pelajar TVET kita, graduan politeknik dan universiti kita, ialah negara. Negara, bila dia ada graduan TVET yang berkelayakan, okay, firma akan hire them, akan ambil dia sebagai pekerja dengan menggunakan teknologi tertentu, dia boleh boost productivity firma tadi, which in turn boleh promote economic growth of our nation. Dua kesimpulan. Itu satulah.
So balik pada kita punya peranan kita di politeknik ataupun di college community. So what? Kita tanya, apa peranan kita pula? Peranan kita simple. Kita penjawat awam, itu nombor satu. Penjawat awam dia ada satu orang kata satu perkara yang telah diamanahkan pada kita. Masa kita terima surat lantikan dulu, kan kita kata anda sebagai seorang pensyarah di politeknik ataupun di college community ataupun kalau kerja dekat jabatan sebagai penolong pengarah di bahagian mana-mana. Okey. Bila kita tengok surat kita balik, surat lantikan kita balik, kita tengok apa SK, apa sasaran kerja ataupun tugas utama kita. Of course, tugas kalau kita lantik sebagai pensyarah, tugas utama kita lah mengajar PNP, PDP. Itu sebab, itu sebab kita ada skim, kita panggil skim DH. Darjah, D itu step over darjah untuk guru, untuk mengajar lah. H itu untuk higher education. Masa kita buat kerajaan JPA dulu luluskan skim ni, dia asal DG kita minta bertahun-tahun kita punya senior-senior kita daripada tahun 80-an lagi, dia orang nak mohon dengan GPA tahun 90-an. Akhir sekali tahun 2008, 1 bulan 1 tahun 2008, dia GPA meluluskan permohonan DH ni. So alhamdulillah, bila ada DH ni, satu perkara yang penting adalah kita ada kenaikan pangkat tanpa kekurangan jawatan. Sebab kerajaan dah nampak TVET Politeknik antara yang memberi sumbangan besar. So far, sehingga ini sejak tahun pertama kita tubuhkan Politeknik Hukuma tahun 1969, kita dah produce lebih kurang 600,000 lebih graduan. 600,000 lebih graduan dalam pelbagai bidang. Okay. Dan kalau 600,000 lebih ni, saya rasa kalau negeri Perlis tu mungkin penduduk dia 400,000, cuba cek balik statistik ni, mungkin saya salah. Tapi maknanya daripada tahun pertama PO ditubuhkan tu, sampai hari ini kita ada 36 buah politeknik dan 104 buah college, kita dah ada 600,000. Campur dengan, itu tak campur dengan college community punya graduan. Kalau campur mungkin 800,000 lebih. Dekat 1 juta dah. 1 juta. Ramai. Maknanya bayangkan graduan politeknik dan college community berada di rata-rata negeri dalam pelbagai bidang menjayakan ekonomi Malaysia supaya berkembang pesat. Sebab TVET definisi sifat satu. It's a function of industrialization process of a nation. Ya, dia berkaitan terus dengan proses perindustrialisasi sama. Proses perindustrialisasi. Saya sebut susah nak sebut. Proses perindustrialisasi. Bolehlah kita kata. Proses industri. Mengindustrikan Malaysia. Dan kalau kita tengok tahun 50-an dulu, okay, negara kita dia lebih pada agriculture based economy. Ekonomi berdasarkan pertanian. So, bila satu ketika tahun 60-an dulu, dipanggil apa nama, masa free trade zone dulu, zaman 60-an. Tahun 80-an, industri berat. Masa tu kerajaan tubuh Haikom, Ton. Lepas tu tahun 2000 ni industri ICT, berkaitan dengan ICT. Now sekarang ni kerajaan dah mula pada 4IR. Okay, nampak tak? Daripada tahun 60-an, kerajaan sedar kena ada satu politeknik, kena ada satu technical institution yang boleh melatih pelajar-pelajar selepasan sekolah supaya dia boleh keluaran daripada politeknik ini boleh menyokong proses perindustrialisation proses dalam negara kita. Tahun itu kalau ikut sejarah tahun 69 itu punya proses pertama.
So kalau kita tengok lepas tu ada politeknik kedua tahun 76 Polisas. Saya masa tu sekolah di Sekolah Teknik Kuantan. Polisas menumpang di kawasan Sekolah Teknik Kuantan. Diresmikan tahun 85. Lepas tu ada politeknik ketiga. Tak silap saya antara politeknik Batu Pahat yang jadi Kuito, jadi UTFM sekarang ni. Lepas tu ada politeknik keempat, Polimas, lepas tu kembanglah politeknik sampai ke politeknik Kreatif Perona. Dan tahun 2000, ke Jakarta, kita tubuhkan koalisi komiti pula. So, proses perindustrian negara ni, dia berkaitan terus dengan proses perkembangan TVET negara. So, tuan-tuan boleh tengok betapa pentingnya TVET. So, tubuhnya MTVET tadi ialah nak memantapkan lagi ahli tuju dan dasar TVET negara. Very timely. Tahun 2020 ni, tahun 2021, tahun 2020, sangat-sangat bersejarah bagi kita. So in other words, we are in the right, kita dalam track. Very right. Okay. And I think that kita nak kaitkan dengan TVET ReNORMS ni, dengan apa yang KP dah kata pagi tadi, dengan apa yang Dr. juga dah kata, bahawa to move forward, kita kena ada skills, the right skills sebagai pendidik. Of course, technical skills tu penting, tapi digital skills juga penting. Dan this is what TVET ReNORMS is all about. Betul. So kita nak make sure that our lecturers are very apt dalam menggunakan sebarang aplikasi digital dalam teaching and learning. Betul. So once we're using it, kita dapatlah menjumpai dan dapat memahami the whole digital structure. Without digitalization, 4IR pun tidak boleh move forward. Apa yang disebut oleh MITI and so on and so forth juga tidak boleh move forward. Jadi, we have to start using digitalization, digital tools dalam our teaching. Memang betul. Okay, so thank you, Dr. Azli. We have got a few more inputs. Okay. Kalau boleh, we dalam that's me 5 years ago. So just to bagi a bit of background on what we have done last year. Next slide, please. This was the project for last year, di mana we had got few series. Ini yang dikatakan oleh Dr. Rashid tadi, series pertama, 4 panels of antarabangsa punya students and lecturers, IPTA, 6 panels from JPKK dan sebagainya. So kita all in all, we have about 40 episodes for that series 1, and kita dah berjaya untuk cumulative 15,900 people join in. Next. This was a part 2 di mana kita ada conversation dengan online learning lecturer from Australia, Dr. Dennis Cox. Dia juga telah memberi a lot of input to us and very interested in sharing her practices. We have also talked with UNESCO Uniborg about the future of TVET. That is something yang kita keep very close to our hearts. And then of course we had Idola. Idola is part and parcel of the digital technology punya celebration. Next. This is the other seminar yang kita dah buat in 2020. There are three more series of where we concluded it. Jadi in the year 2020 kita ada 3 series, and then kita tengok as a total. Next. So this is it. Kalau the first one 17,000, second one 16,000, and the third one 15,000 secara cumulative. So itu yang dikatakan sebagai berapa jumlah norm yang nak, berapa undian lah, berapa banyak yang sebenarnya. So you boleh undi di situ. Okay. Next. Okay, so kita ada panel pada hari ini yang akan memberi input. Kita ada 2 panel. Yang pertama adalah Dr. Umawati yang akan from bahagian BIPD yang akan bercakap tentang this year punya webinar, apa pengisian dia dan sebagainya. So we will go to her soon. And then we have another panel that is Encik Akasha, panel number 4 yang akan bercakap on the technical aspects of using this
webinar. How to be ready so that you boleh dapat sijil you on time dan sebagainya, dan tanpa ada sebarang gangguan Webex. Macam tadi lah, 1,000, we cannot accept more than 1,000. So those are the things. Yes, first come, first serve. It's first come, first serve basis because license kita is only for 1,000. Yeah. All right, and then we have got our next session is 3:15, or is it 3:30? 3:15, I think. Dengan college community lecturers, they would like to share with us how they use technology dalam teaching and learning. So that's the next session. So without further ado, saya serahkan kepada panel 3 pada Dr. Umar untuk just brief us on what is in store for this seminar. Silakan. Terima kasih Dr. Nana. Terima kasih Dr. Shidi. Boleh dengar saya? Okay, next slide. Okay, untuk siri TVET ReNORMS, siri webinar kita untuk tahun ini akan berlangsung untuk 3 hari, 9 hingga 11 Februari. So hari ini merupakan hari pertama. Total kita ada 11 slot, around 14 hours of webinar. So we will be having 1 international panel, 4 panels from IPPAs, 1 school teacher, 8 panels from polytechnic, and 6 panels from college community. Right, next slide. All right, so today is day 1. Our focus was more on best practices. In the morning, we started off with Encik Chua Kiman from UNIMAS. He's a senior lecturer from UNIMAS. He has just attained 10,000 subscribers on his YouTube channel, where he actually shares information, tutorials on how to use educational technology for teaching and learning. Yeah, so his session was where he actually shared on the experiences that he received, teaching online, which is very valuable to all of us. And then after that, the next session at 10:30 was perkongsian amalan terbaik PDPDT di Politeknik. Okay, kita ada 5 pensyarah pagi tadi. Kita mulakan dengan Puan Nur Azilia, where she shared how she used Wakelet, Flipgrid, Google Slides, and even Pear Deck for her to encourage collaborative learning asynchronously and synchronously in her teaching and learning. Yeah, she teaches English at Polytechnic Ibrahim Sultan. The next speaker was Puan Nora binti Sahari, and she showed us how she used Padlet for her class and how she found it very useful. The third speaker in the morning was Encik Muhammad Aziruddin, and he shared how he actually teaches programming, and he also runs his own YouTube channel called MN channel on YouTube, yeah, and he shared how he actually teaches programming. So if you're wondering how these topics actually came about, was because during every webinar sessions, there's actually a questionnaire that we would like you all to fill up. So one of the questions we asked was, what are the topics that you would like to, what are the other topics you would like us to cover in our upcoming webinar? So many of you all mentioned about how to teach programming online. How do we teach engineering mathematics online? What are the latest tools that we need to know? Or not actually the latest tool, but how do we actually use these tools meaningfully? So I think that's why this best practice session was really helpful. Finally, we also had Encik Muhammad Faris and Encik Muhammad Hafiz, who are the Maros from Polytechnic in Polysas, and they shared how to actually do your own light board, which is cost efficient, and how you can actually change that whole, instead of writing on a sheet of paper, but how do you actually do it on a light board. I think that was a very interesting session as well. So after that, we got the panels to actually discuss on what's common among them, and we had a Q&A. So similarly, later at 3:15, we'll be having perkongsian amalan terbaik PDPDT di college community, where we'll be having 4 lecturers who will be sharing with us their, whatever lessons they have learned, teaching online, what are the essential tools they use, some tips and tricks, and their experiences. So for example, Cik ST soon will be sharing on how she uses Instagram, which is an app which is very popular among students at colleges, at college community especially, and how she actually teaches English using Instagram and Canva. All right, and then we will have Puan Nur Asma, who will be sharing how she's actually using a simulator app
to teach a subject called PLC microcontroller. Right, and then we will have Encik Muhammad Shafi, who will be sharing how he uses live teaching sessions to teach CPR. This is a subject, a very important subject, pertolongan cemas untuk sijil pelancongan dan penggembaraan di college community. And finally, we have Encik Muhammad Nur Hafiz bin Sawandi, who will be actually giving tips on how we as lecturers can become content creators on YouTube. He himself runs his own YouTube channel called Cikgu IT, and he has actually used a lot of YouTube videos which he has created himself for subjects such as Internet of Things and Sijil Teknologi Maklumat courses which he teaches at his college committee in KK Temeluk. All right, so that's what's going to happen today. So let's look at day 2. All right, so day 2, we will start off. So the theme is mostly on the lessons learned, content creation, and live teaching. So let's look at the first slot, which is pendekatan PDPDT, engineering mathematics di PUO dan PBS. Now this session is going to be interesting because we're going to see how what is a PUO, Polytechnic Unku Omas perspective, and Polytechnic Banting Selangor's perspective on teaching engineering mathematics, for PDPDT, because they will be sharing with us what tools they are using, how they actually went about this teaching maths online, which everybody thought this is something impossible, and how did they overcome it. So that will be a very good sharing session as well. All right. So, and also Puan Nitya Periasamy was actually a winner of the Best TECC Educator for Idola 2019. All right. And Puan Aisyah is actually our Pegawai PEL of Polytechnic Banting Selangor. Right. The second session will be using Wakelet in your class. If you recall, Wakelet, Dr. Nana was actually shared by Puan Azilia from Polytechnic Ibrahim Sultan. So we actually have a Wakelet ambassador among us, and he is none other than Mr. Kwa Wei Boon from College Community Sungai Petani. So he's a Wakelet ambassador, meaning he has actually finished this training. There's this credit hours that he has completed, and he will be sharing how he has been using Wakelet for a subject that he teaches at College Community, and he'll be teaching you all how to install and how to use it for your PDPDT. As a bonus, even how to become a Wakelet ambassador. So I can't think of anyone else except for the one of the Wakelet ambassadors in Malaysia, which is Mr. Kwa Wei Boon, who is a lecturer at College Community Sungai Petani. After that, at 12 noon, we'll be having Encik Muhammad Fadli bin Adun, who is the Pegawai e-learning of College Community Arau in Perlis, and he will be exploring and sharing with us how to maximize the use of free Google Apps at community colleges. I think this is very relevant for pensyarah di college community, ya. Macam mana nak menggunakan G Suite, macam mana nak gunakan Google Classroom, macam mana nak gunakan Google Meet dan aplikasi yang percuma yang terdapat dalam aplikasi G Suite yang anda boleh gunakan untuk PDP anda. Okay. Dan finally, untuk besok ialah Puan Masuria binti Muhammad Taha yang merupakan pegawai e-learning di Politeknik Mersing Johor, dan beliau akan share bagaimana untuk kita stream kelas kita ke Facebook atau YouTube menggunakan perisian dinamakan OBS. Right? So perisian OBS ini juga digunakan oleh speaker kita pagi tadi, iaitu Encik Aziruddin, di mana beliau menggunakan OBS untuk hasilkan video YouTube anda. So dalam sesi petang nanti bersama Puan Masuria, anda akan belajar cara how you actually set up your whole OBS, how do you do it, because it's a bit technical, but if you get it, then you'll be able to start streaming your live classes. So imagine students actually, if they watch live streaming of their class on YouTube atau Facebook, it actually doesn't consume so much of data. And the good news is banyak telco actually kita boleh tengok, kita ada data plan yang membolehkan kita untuk tengok video live streaming kat YouTube tanpa sebarang charge tambahan. So that would be the summary of day 2, right? Let's look at day 3. Okay, untuk day 3 pula, hari terakhir, tema lebih kepada content creation, sedikit tentang content creation dan live teaching, dan of course best practices. Okay, so speaker pertama kita pada hari ketiga webinar ialah Profesor Madhya TS Dr. Azma Putra dari UTM dan Dr. Zakia binti Abdul Halim dari UTM, dan mereka apa yang kami tahu ialah Dr. Azma Putra ni merupakan
Apple Distinguished Educator dan juga Apple Professional Learning Specialist. Dan dia mengajar subjek dan beliau mengajar subjek mechanical engineering di Universiti Teknikal Malaysia Melaka yang merupakan salah sebuah MTUN ya di negara kita, and he is going to show how to actually use applications on iPad to actually create a virtual lab. I think universities, Dr. Nana and Dr. Shidi were severely affected during the first MCO because their students couldn't go into the labs as well at all. So what he did was how to create a virtual lab, especially in terms of machines. So what he did was virtual labs, and he'll be teaching you all tomorrow step by step how to do it on iPad or iMac. So those of you all who already have your iPads and your iMacs, please make sure you watch this because it wasn't easy for us to get his slot, and he's really willing to share how to do it step by step. Alright, so selepas itu kita ada seorang guru sekolah dari Sekolah Kebangsaan Sungai 2 Pulau Pinang, Butterworth, dan beliau merupakan guru bahasa Inggeris dan juga merupakan anggota Akademi YouTuber Malaysia. Beliau juga dikenali sebagai Cikgu Maggie di YouTube dan mengeluarkan banyak tutorial macam mana untuk meningkatkan engagement pelajar. So Dr. Shidi, masa kita buat kajian tu, nak tahu apa cabaran yang dihadapi oleh pensyarah, salah satu data yang tinggi ialah bagaimana untuk meningkatkan engagement pelajar sewaktu PDPDT. So Cikgu Maggie rasanya ada beberapa aktiviti yang beliau boleh cadangkan dan beliau juga akan mengajar beberapa tools untuk meningkatkan engagement pelajar sewaktu PDPDT berlangsung. So saya rasa yang ini agak relevan kepada kedua-dua pensyarah politeknik atau college community ya. Dan ketiga, kita ada pada pukul 12.30 hari seorang panel kita dari Amerika Syarikat, Mr. Hassan Wilson, who's actually one of the top 50 innovators in flip learning dan juga pernah menerima banyak award untuk teaching and learning di Amerika, dan beliau akan mengajar, he'll share with us best practices on how to make the most out of online teaching, his tips and best practices. Contohnya bagaimana nak menghasilkan video-video untuk PDPDT, bagaimana nak set timing dan sebagainya. Saya rasa tips yang beliau yang bakal berkongsi besok tu akan sangat bermanfaat untuk kita semua. Right? And finally, slot terakhir kita ialah dari Puan Nazira binti Johar dari USM. Beliau bertugas di Jabatan Kejururawatan di USM dan beliau merupakan seorang pensyarah yang banyak menggunakan aplikasi yang dinamakan Genially. Nah, Genially ini memberikan peluang kepada pengguna untuk menghasilkan bahan PDP yang interaktif. Contohnya, satu sekeping gambar boleh di-embedkan dengan beberapa pop-ups, kita boleh embedkan dengan video, audio clip dan teks dan sebagainya. So Genially ini merupakan salah satu aplikasi yang walaupun aplikasi ini berbayar, tetapi aplikasi percuma tu pun sudah cukup bagus untuk kita sebagai pensyarah politeknik dan college community gunakan untuk make the PDPT lebih interesting. So itu sahaja saya nak share tentang intipati tajuk-tajuk, topik-topik yang kami telah sediakan untuk siri webinar kali ini. Semoga anda semua dapat menonton siri webinar tersebut dan dapat benefit from it. Itu sahaja dari saya, Dr. Nana. Saya serahkan kepada Encik Akasha yang akan menyampaikan sedikit tentang the technical aspects of our webinar this time. Okay, terima kasih Dr. Umar. Looks like it's a very good a collection of speakers daripada our own polytechnics, college community, universities, local, and also universities, and a teacher daripada sekolah, someone from the United States, Encik Hassan Wilson from United States. At 12 o'clock. 12 o'clock, dia pukul berapa sana? Dia which part of the States? 11 malam untuk beliau. So saya dah minta please set your alarm. So 11 malam untuk beliau. Which part of States is that? He's from New York. Oh, New York. Near Penn State. Yeah. My brother lagi state. Yeah. So Dr. Rashidi is from Penn State, eh? Okay. So neighboring state. So 12 o'clock here is 11 p.m. 11 p.m. there, okay? Yeah. And then lecturer from USM as well yang akan join us. So great, this is a good start so that we can hopefully, siapa yang berpeluang, the first 1,000 to please
make sure that you are in as soon as possible untuk get as much information as possible. Okay, thank you, Umar. We go next to Cik Akasha. Is there anything that you'd like to say on the technical aspects? Okey, terima kasih Dr. Nana. Pertama sekali, boleh dengar suara saya? Yep. Okey, terima kasih Dr. Nana. Okey, untuk part saya lebih tumpu kepada penggunaan Webex dan maklumat teknikal. Okey. Okey. Jadi untuk mengakses website webinar, kita boleh pergi kepada www.celtself.edu.my/webinar 2021 ataupun lebih mudah kita buka je Google dan Google Webinar 2021 dan pada senarai yang pertama tu adalah link untuk website kami. Okey, next untuk pemasangan Webex, okey, kita boleh scan ataupun search je kat YouTube macam mana nak install apps untuk iPhone ataupun di Android. Tapi bagi saya recommend yang peserta yang ingin join webinar ni untuk menggunakan web browser sahaja. Contohnya seperti Chrome. Okey. Ia lebih mudah lah untuk digunakan. Okey. Kemudian untuk bila dah di website kan, macam saya terangkan tadi, kita just Google webinar 2021, yang first search list tu adalah website kami. So just klik je pada sesi webinar yang tuan-puan yang berminat lah. Okay. Okay, bila klik situ nanti just klik register, sama ada yang kat event status tu ataupun kat button yang berwarna kelabu tu, register. Okey, selepas register, okey, tuan-puan kena masukkan, saya ingatkan, saya nak remind tuan-tuan puan-puan untuk masukkan nama dan email dan juga institusi yang betul lah, maklumat yang betul, sebab maklumat ini akan digunakan untuk pengeluaran sijil. Okey. Okey, next. Selepas isi maklumat tuan-tuan dan puan-puan tu, tuan-tuan puan-puan akan dapat email. So kat email tu dia tulis bertajuk registration approved for web seminar sesi khas, contohnya lah. Okey, kemudian tuan dan puan-puan klik email tu dan dengan klik butang berwarna hijau ni dan klik join event, dan kemudian dia akan kat website tu, kat kita punya web browser tu akan keluar yang event information tu. Di situ ada satu button join now. Okay. Sebelum tu saya terlupa nak mention, kena isi registration ID. Okay, isikan registration ID kemudian klik join now. So macam saya cakap tadi, lebih mudah untuk join webinar ni menggunakan web browser. Contohnya kalau Windows kita gunakan Chrome, dan pastikan Chrome yang kita gunakan tu sudah diupdate. Okay. Okay, next. Bila kita join, jangan terkejut ya bila tak nampak muka sendiri, sebab memang Webex ni macam ni. Okay, so bila kita join je Webex, mic dan kamera akan ditutup dan malah icon mic memang tak ada. Okay, sebab dia adalah untuk Webex event ni ataupun webinar ni adalah secara satu hala, so broadcast. So memang tak ada mic, tak ada kamera. Okay, yang tuan-puan akan nampak hanya adalah panel dan moderator, muka-muka moderator dan panel. Okey. Okey. Bila dalam Webex ni ada kemudahan untuk chat dengan moderator atau panel secara private lah. Maksudnya boleh hantar katakan nak hantar apa khabar ke. Macam tadi pun saya dapat message PM daripada rakan-rakan saya yang daripada college dan juga daripada poli. Okey. Untuk tanya soalan, kita just klik satu button tu namanya Q&A. Okey.
Di sini kalau waktu nak tanya soalan kita just tanya je. Kita juga boleh pilih lah kepada panel ataupun kepada moderator ataupun kepada semua orang yang online. Okay. Okey, ini yang paling penting sekali untuk sesi webinar ni. Okey. Untuk Webex, kehadiran tuan-puan akan direkod. Okey, macam mana Webex ni rekod? Dia ada dua parameter atau dua matriks, iaitu satu dinamakan durasi kehadiran, DK. Okey. So dia akan rakam. Maksudnya kalau webinar itu 1 jam, dia akan rekod lah berapa lama tuan-puan tengok webinar tu. Dan parameter yang kedua, Webex ini akan merakam nisbah tumpuan kehadiran. Maksudnya dia akan rakam sekiranya tuan-tuan dan puan-puan buat kerja lain, maksudnya multitask, buat jawab chat, okey, dia akan mengesan aktiviti itu. So nasihat saya supaya kalau nak dapat sijil tu, tuan dan puan-puan kena fokus lah, beri fokus pada webinar sepenuhnya. Okey. Jadi untuk DK ni, contohnya kalau yang sejam tu kena at least 50 minit. Untuk fokus ataupun nisbah tumpuan kehadiran adalah sekurang-kurangnya 80%. Okey. So pastikan tuan-tuan dan puan-puan fokus waktu webinar ni supaya kita boleh keluarkan sijil. Okey. Dan tak lupa juga bila semasa 10 minit webinar akan tamat, pihak urus setir akan keluar satu URL untuk menjawab feedback lah. Dinamakan Webinar 2021 Evaluation Form. Okey, ini penting supaya kita boleh improve lagi untuk the next webinar. Dan kemudian bila kita leave aja sesi webinar, ada lagi satu feedback form kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh isi, okey, dan submit. Okey, itu saja daripada saya untuk part teknikal. Saya serahkan balik kepada Dr. Nana. Terima kasih. Okey, terima kasih saya ucapkan pada Cik Shah dan juga Dr. Umar di atas input-input tadi. So saya harap input-input tadi dapat adalah jelas dan dapat dipahami oleh semua yang akan mengikuti webinar kita pada petang ini dan juga pada 2 hari yang akan datang. Please be ready lah, be as early as possible kerana kekangan Webex yang hanya 1000 tadi, dan make sure nama ditulis dengan betul, email ditulis dengan betul, so that kita mungkin boleh dapat sijil dan sijil boleh diguna pakai untuk keperluan bengkel. So kita ada 1 hari 1 sijil, 1 day. 1 hari ada 3 slots, 3 episodes dan dia dianggap sebagai 1 sijil, ya. So please gunakan peluang ini untuk fill up you punya sijil punya keperluan. Last but not least, saya nak juga return balik kepada Dr. Rashidi lah, sebagai menggulung sedikit if there's anything to say as far as TVET and digital education and digital learning, so that kita boleh guna as part and parcel of kita move forward dalam era pendigitalan. Silakan. Okay, terima kasih Dr. Nana. Saya sebenarnya concern about PMPs. Alhamdulillah lah. I will be retiring dalam masa 6-5 bulan lagi. 1 Julai saya akan jadi pesara lah. Tapi saya merasa syukur lah. My last post di jabatan ini sebagai pengarah kanan akademik, in charge of academic. That means dia tengok kurikulum, dia tengok instructional dan dia tengok peperiksaan. Which is orang kata itu my passion lah. So saya syukur dengan. Dan syukur lagi bila zaman ni zaman COVID and the cabaran is really orang kata there. And pula boleh dengan zaman era digital ni, bila era digital dan e-learning ni, memang cabaran dia ialah nak memahamkan pelajar kita. Itu satu cabaran lah. Bukan saja tuan-puan pensyarah kita, tapi kami di sini memikirkan macam mana nak memastikan
PDP dijalankan dalam keadaan COVID ni dengan cara berkesan. Itu memang tugas kita di BIPD. Nasib baik kita ni ada pakar-pakar, pakar-pakar orang kata pembelajaran digital. Kat sini kita boleh mengharungi tempoh-tempoh cemas tu dengan orang kata kita tak panik kerana kita boleh take the cabaran. Tapi kita tak maulah cakap besar dan dalam kita cabaran lebih teruk lagi. Kita nak tuan-tuan bersabar dengan kita. Of course lah, kita ada masalah, pelbagai masalah. Coverage lah, internet lah, macam-macam. Pelajar perlu ada komputer. Itu part parcel of kita punya permasalahan. And day by day, month by month kita akan cuba selesaikan. Unit ICT kita betul-betul cuba kena pasti permasalahan teknikal dan sokongan-sokongan tertentu yang kita boleh bagi pada tuan-puan lah. Tapi kita kena ingat, di peringkat kita pun ada masalah as pengajar. Di peringkat pelajar pun ada masalah. Contohlah, dia di term sebagai adaptability struggle. Kesusah payahan untuk nak-adapt, nak menyesuaikan diri dengan suasana baru ni. Pelajar pun ada masalah. Tiba-tiba panjang sekolah dulu, PDP face to face. Dia belajar face to face dengan guru dia. Semester 1 face to face, 2 face to face. Masuk semester 3 kena abruptly secara online, tiba-tiba kena online. Kena yang ada yang style resist to change. Pada orang yang susah nak berubah-ubah. Dia tak mau berubah, payah. Duduk depan monitor sikit dia dah mengantuk. Ada yang saya macam tu. Apa dia baca cakap ni, saya tak faham. Padahal saya cakap dengan anak saya malam dia PDP online. Bagus dia kata, saya kalau tak faham saya boleh reverse dan tengok balik. Anak saya, dia PDP online. Dia punya kelas dah boleh start. Itu dia very happy lah, tapi sebab dia masih lagi umur 18 tahun, dia boleh adapt. Dia boleh adapt to the technological change dengan era sekarang ni. Yang kedua, orang yang style suka traditional learning. Yang dia suka dengar lecture. Orang yang suka face-to-face teaching. Itu payah. Pada tuan-puan, kena pelbagaikan teknik penyampaian tu. Mana kalau setengah jam lecture, bagilah about 50 minutes to break for 5 minutes. Bimbang lalu break kan, udah pula hilang. Itu satu lagi masalah cabaran kita. And then satu lagi, yang pelajar yang ada yang tak pandai mengambil nota, dia very happy dengan kita punya kaedah ni. Sebab apa? Dia kata boleh tengok balik rekod kita. Ini the good side of it lah. The best side of it yang tadi lah, yang dia malah nak buka, dia suka jumpa. Saya dengar kisah, ada seorang budak saya dengar baru lepas. Dia dapat sekolah sama penuh. Tapi sekolah sama penuh tak pergi face to face. Dia belajar kat rumah. 3-1 ni mungkin dia baru masuk. Dah berapa lama dah. Bila online dia rasa lost. Orang pertama dia dah rasa lost. Mana budak ni suka face to face. Ini contoh-contoh ni. Hopefully kita tak berlaku pada pelajar kita lah. Itu sebab kita kata send one corporate be on campus. Ada sebab dia supaya kenal dengan tradition campus kita, campus life. Dia ada residency requirement supaya pelajar kita rasa duduk di campus. Kenal bersyarat dia. Dan lepas satu sem tu dia nak semester 2 online tu tak apa. Itu antara cabaran kita lah. Yang satu lagi, bila cakap pasal internet ni, dia ada technical issues lah. Coverage, apa lagi? Coverage dia, kemudian internet dia punya peranti dia. Ada setengah pelajar tu tak ada equipment dan device. Boleh dia nak tengok lecture dulu, nak dengar lecture kita ikut handphone. Tapi nak buat assignment dia tak boleh buat ikut handphone. Dia nak hantar assignment email kita, tapi susah sikit lah. Dia kena ada komputer lopo juga. Itu sebab kita kata yang mana tak ada internet access, pergi ke campus, kita akan bagi permission dia,
And then setengah tu kalau campus dia campus kata dia, kalau PSA, Budak PSA tinggal di Kelantan, dia boleh pergi ke Politeknik Kota Baru. Ataupun kalau di Kelantan gunakan dia punya lab kat sana, hantar assignment, buat assignment. Tahap macam tu. Itu technical issue lah. Yang ketiga, budak ni time management. Sebab apa? E-learning ni perlukan masa. Dia demand a lot of time. Okay? And time, cakap pasal time, dia kena pay attention. Masa dia tak, kalau dia miss paying attention, dia of course dia kata dia boleh ulang balik. Tapi yang penting dia lah time management tu kena penting. Yang traditional lectures lagi lah ni, tapi yang jenis e-learning pun time management kena penting juga. Of course, saya boleh bangun pagi, 2 pagi boleh tengok lecture balik, boleh tengok rakaman. Betul. Tapi itu bagi setengah subjek. Tapi kalau bila kita tanya pensyarah tu, kalau dia nak bertanya lah, pensyarah pukul 2 pagi dia tak bangun. Itu masalah tu. So kita kena manage our time dengan lecturers punya time, dia sama-sama. Ada the good and bad side of it lah. Yang last kali, self motivation. Yes, I think that's important. Ada important lah. Pelajar ni kalau drop, minggu pertama dia piss off ataupun dia dah off dengan kita, dia tak minat tengok cara kita belajar, lah dia akan tak follow kita. Dia senyap, tanya, ada soalan, satu kelas senyap. Itu ada yang ada masalah tu. Self motivation. Kerana kita, at the same time, kita kena pandai motivate pelajar. Motivate pelajar. Sebab kadang-kadang pelajar tak jumpa kita face to face, kita pun tak kenal pelajar. Kita tengok nama je kan. Kalau traditional classroom, kita boleh jumpa dia. Kenal dia. Memang berlainan. Totally new kind of orang kata business, orang kata new kind of orang kata totally new kind of orang kata kaedah mengajar. So Dr. Nara, with that, I think selamat berbincang, selamat berbina. Saya very happy lah dia meditate di sana kata. Every 15 of the month, insyaAllah kita akan masuk dalam kalender tuan-tuan. Every 15 of the month, 15 bulan, kita akan ada siri webinar. So kita akan kena pasti isu-isu yang tuan-tuan cepat melalui mungkin website mana-mana ataupun WeChat ke mana-mana atau WhatsApp kita pick up. Kita akan cari solusi dia. Cari pensyarah, lecturer dan expert dari mana-mana. Kita akan cuba cari ubat-ubat tertentu lah. Dr. Nana akan baca ubat tu. Okay, itu saja. Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you Dr. Rashidi atas summary tadi. Those are the things dan inisiatif yang kita buat dan it's very important untuk us to move forward. Tanpa ada dedication dan semangat untuk cuba menggunakan teknologi digital, our PGP akan stuck. So bila dia dah stuck, yang kita nak imagine depan nanti dengan 4IR dia dengan itu dan sebagainya pun tidak akan ke mana. So everything has got to begin with kita. At this place, we have got to make sure that we are on the right track. So thank you very much. Just to remind you, our next session is going to begin very, very soon. So please stay online. Dan ini saya ucapkan terima kasih kepada Dr. Rashidi dan juga pada Puan KP kita wherever she is atas kehadiran untuk bersama-sama kita dalam webinar seri pertama. Terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera. See you.